Mahkamah Seksyen pada Isnin menetapkan 4 dan 5 Julai depan sebagai tarikh perbicaraan dua lelaki tempatan yang didakwa memiliki bahagian badan beruang matahari yang dikategorikan sebagai haiwan dilindungi. Hakim memerintahkan seorang daripada tertuduh iaitu Morin Mas Ain, 30 tahun untuk melantik peguam. Seorang lagi tertuduh Jupilin Mo Jungkat, 43 tahun juga tidak diwakili peguam, tidak hadir di mahkamah ketika prosiding pengurusan kes berkenaan. Berdasarkan fakta kes pada 20 Ogos 2016, tertuduh Jupilin dan Morin yang berasal dari Kampung Dowokon Pitas didapati memiliki 4 tapak kaki dan 1 pundi hempedu beruang matahari. Kesalahan mengikut Seksyen 41-1 Enakmen Pemeliharaan Hidupan Liar 1997 itu menetapkan denda hingga RM50,000 atau 5 tahun penjara atau kedua-dua sekali jika sabit kesalahan. Thank you.